Sementara di Kedah, tuan rumah Kedah Darul Aman KDAFC meneruskan rentak kemenangan selepas membenam Kelantan Darul Nahim KDNFC 3-0. KDAFC tidak menunggu lama untuk meledak jaringan pertama menerusi Muhammad Rizal Ghazali pada minit ke-9. Bersambung babak kedua, Muhammad Syafiq Ahmad menambah duka pasukan pelawat dengan menyumbang gol kedua KDAFC pada minit ke-58. Sonny North melengkapkan 3 gol KDAFC pada minit ke-72. KDAFC kini berada di kedudukan kelima carta Liga Super dengan 6 mata. Manakala KDNFC di kedudukan kedua tercorot dengan 3 mata.